Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya gelar khusus bagian penyelamatan negeri N38 Bayang Lepas. Dengan ini memaklumkan menerima kertas penamaan calon daripada dua orang calon bagi pemilihan Kedun Undangan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N38 Bayang Lepas. Mereka telah mengumumkan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Pertama, Unit Lau Ho Chai, masa penerimaan kertas pada jam 9.03 pagi daripada Parti Perikatan Nasional. Yang kedua, Azul Mahathir bin Aziz, masa penerimaan kertas pada jam 9.07 pagi daripada Parti Pakatan Harapan. Saya telah menerima kertas-kertas penamaan calon dan telah selesai semua. Saya berpuas hati memutuskan tiada yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini saya mengumumkan calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya negeri N38 Bayang Lepas adalah seperti yang berikut. Yang pertama, Dr. Dominic Lau Ho Chai daripada Parti Perikatan Nasional. Dan yang kedua, Azrul Mahathir bin Aziz daripada Parti Pakatan Harapan. Bagi maksud perayaan ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 8 Ogos 2023 bersamaan pada hari Selasa, dan hari mengundi adalah pada 12 Ogos 2023 iaitu pada hari Sabtu. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di bawah 8 notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat mengundi yang ditetapkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak tunggu bila. Satu dan nanti dua. Satu, dua. Dua.